I'm gonna make you mine.
cicai. Sekarang ni, kawasan ni geng kucai yang kotor. Dengar! Sekarang jangan cakap banyak. Bayar kalau nak selamat. Apa ya? Kan senang macam tu. Aku pun tak payah nak pecahkan muka kau. Lepas ni, kalau budak aku datang, kau bayar sama dia. Yeah.
ครับ
Saya nak buat apa saja. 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 Saya nak bu
kita kena bertindak hadiri. Tuan, kalau tuan nak suruh saya turun padang awal-awal untuk undercover ni, saya sanggup tuan. Tak ada masalah. Kita orang sanggup buat apa saja untuk squad ni tuan. Cakap je anytime. Aku sangat kagum tuan dengan keberanian. Tapi tak payah nak berani sangatlah. Aku belum lagi bagi arahan Kak Hang. Hang pandai-pandai pula turun padang. Biarlah dia nak tunjuk berani ke apa. Dan kau kenapa lagi? Ana ni nak buktikan yang dia boleh buat apa saja. Ingat buat zaman sekarang ni penakut ke? Tolong sikit berani mati tau. Nak minum kuih dia pun.
Yeah.
Cik tu kau semua polisi. Cik keluar polisi. Tak apa. Semua ke? Ya, tak nak mahu yang masa kita. Tak tahu apa lagi nak jadi, bo. Hey. Kalau tak mahu kami dua orang kerja, ha? Hampir kerja lah. Ha? Apa nak jadi, ha? Ini, Anjay. Besar dengan motor, ha? Belik motor, bayang siang malam. Berkawan. Apa ni jadi, ha? Sampai bila tak mahu kerja? Bo. Cik dah tanya kat 60 tempat kerja, bo. Dah tak nak kerja tu, saya cik nak buat macam mana? Hang jangan duk bagi macam-macam alasan kat, bo. Ha?
pilihan yang bendera Malaysia kekal sebagai jalur gemilang. Apa kata kalau kita travel ke masa zaman lama tu? Tak boleh. Awak ni kan dah pesan. Kita tak boleh travel pergi mana-mana kalau tak ada kebenaran. Kerja kita orang. Untuk kata kau je. Lagi-lagi pula dengan tugasan baru pula. Pasal zaman dulu. Kamu nampak apa yang betul nampak? Boleh kita straight to the point. And I promise you, my
Atau tu? Balik apartment saya. Tak nak lawak, saya tak biasa lah.
awak tak biasa apa. Ha? Awak jangan risaulah. Sebab saya tak makan orang. Saya cuma makan. Jahatnya mula awak ni. Tak, bukan apa. Awak tak kenal abang saya tu. Dia garang sangat. Kalau dia tahu, dua orang lelaki mana-mana, masak saya kena buat. Eh? Yelah. Cuma. Awak, betul tu nak pergi. Yeah.
2045 is a roadmap towards a shared journey by land, sea, and air. It provides a framework for ASEAN to work together to build connections and infrastructure to allow us to grow. This includes ASEAN's logistics sector, which plays a vital role in ensuring the smooth passage of goods to deliver growth for the region. We live at the heart of one of the most important regions in the world for global trade. ASEAN has well-established and fast-moving logistics networks. In the past, transit times between